betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini amanat daripada Shangri-La Jakarta untuk adik-adik kita yang dalam bidang takaful dan isu. Ada dua kesalahan besar yang kita mesti elak dalam takaful. Yang kita kena ingat, small mistake you can absorb, but big mistake will absorb you. Jangan buat these two big mistake. Kesalahan pertama, orang buat takaful atau dia buat insurance, dia buat general insurance. Kesalahan pertama. General insurance. Contoh insurance motor. Saya buatlah sekali insurance motor, kata apa masalah, kata. Nanti apabila kita sibuk dengan insurance motor, mai ni berapa beja insurance dia? RM1,000 lebih. Kita lah kata. Berapa komisen? 10%. Dapat RM100. RM100. Bagi sebab petai kita buat gini. Nak boleh RM100. Tinggal kerja hakiki kita. Tapi nampak insurans juga. Yang inilah nanti akan menyebabkan kita satu, tak lagi ala kata. Kesalahan pertama, jangan buat general insurans. Ini yang bagi tahu saya ni legend dalam bidang. Kalau dah kita masuk dalam bidang takaful keluarga ni, jangan masuk general insurance. Jangan masuk, kita buat keluarga kan. Fokuslah, jadi specialist lah. Jangan buat belaka. Ya, kalau kita jantung jangan ambil waktu semua. Itu yang pertama. Kesalahan kedua, bila dia dah elak kesalahan pertama, dia elak buat general yang hunggar sungguh-sungguh dalam takaful yang live keluarga. Ni ala kata, MDRT, jadi manager, MBA, bidik RM100,000. Satu lagi masalah besar kan jadi. Apa dia? Oh, gata puluk lah tangan nak buat niaga lain. Contoh, contoh ni, set-set kita di Kelantan tu. Set-set kita lah. Hei, kata, banyak barang boleh jual daripada gelap ni. Kau mari beli barang golok, jual lah, sibuk lagi, dana lagi mana. Kesalahan kedua yang paling kita takut adalah selepas kita berjaya RM100,000 sebulan, sejuta gaji, kita diversify meniaga lain. Hok, untung dok, tinggal. Buat pula benda baru, hok yang kita tak pandai. Okay. Jadi dua kesalahan besar kita kena. Ya, penutup. Kalau nak diversify boleh, belajar dengan normal lebih. Diversify dalam bidang yang kita ada. Contoh, tadi saya kata jangan buat general kan? Kalau kita sebagai agent, jangan buat general. Tapi bila kita dah ada agensi macam apa, Khalifah Group, dia boleh ada unit-unit. Satu unit buat investment, satu unit buat CSD, satu unit buat general takaful. Tak ada masalah, tapi jangan dia turun tangan, biar dia buat. Ada pakar dalam grup dia. Bukan kata tak boleh langsung. Boleh, tapi sebagai personal agent di peringkat awal, jangan diversify dia. Bila kita dah berkembang, baru kita boleh. Ya? Jadi apa kita belajar hari ini? Pertama, jangan buat general insurance ataupun general takaful.